Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita di dalam channel. Ni nampak ni channel apa? The R Clan. Okey. Sebelum kita teruskan review ataupun video kita pada hari ini, apa kata korang tekan subscribe, subscribe channel The R Clan ni. Subscribe eh. Ramaikan lagi subscribers kita supaya semua orang boleh jadi sebahagian daripada The R Clan. Okey. So tujuan video saya hari ini adalah untuk pengumuman giveaway kita yang ke 1000 hari tu, 1000 subscriber guys. So hari ni saya nak tutup pengumuman giveaway tu dan kita nak pilih pemenang dia. Okey, sebelum tu saya ada sikit benda nak share. Okey, kalau kawan-kawan tengok dekat depan ni, kita dah ada apa ni, Regalia Genesis dengan Prime Apocalypse eh. Dua-dua ni motorized driver eh. So kalau korang nak tengok review ni, sebab saya rasa review ni dah ada orang buat Regular Genesis bootleg yang motorized driver, tapi Prime Apocalypse motorized driver ni saya tak nampak lagi. So kalau korang nak, korang kena stay tune dengan channel The R Clan. Kita tengok, kita akan buat review ni nanti eh, dua-dua ni. So teruskan bersama channel The R Clan. Okay, so sekarang kita terus kepada video kita hari ini. Okay, zoom sikit. Okay, so depan ni saya punya laptop lah. Okay, saya tak buat apa, print screen ke apa, screen recorder tu. Saya direct rakam saja. Kalau kualiti tak jelas, saya mohon maaf. Okay, so ni tadi saya colorkan. Kita tak payah colorkan lah, reset. Okay, so kalau tengok sini, kita dapat 47 penyertaan guys. Okay, so saya dah saring juga. Kalau orang yang kriteria utama yang saya akan tolak penyertaan adalah kalau korang tak isi Google form ni eh. Sebab kat Google form ni saya nak collect detail-detail korang. So senang nak post, nak contact kalau tak dapat. Ada nombor telefon, ada email semua. So 47 respon saya terima dan kita akan select. So saya pun dah saring. Untuk kali ni saya pilih secara random guna online random picker. Mungkin akan datang punya, mungkin saya akan buat, mungkin next giveaway kita akan buat giveaway Takara Tommy. Saya rasa insyaAllah kalau tak ada masalah, dimurahkan rezeki, korang doakanlah dia akan dimurahkan rezeki. Saya akan buat giveaway Takara Tommy. So giveaway Takara Tommy tu saya akan buat pemenang dia. Mungkin ada syarat yang extra sikit, plus saya akan pilih dari segi siapa yang komen paling menarik lah. Kenapa anda nak menang giveaway Takara Tommy? Komen yang paling menarik saya akan pilih eh. So yang ni tengok, komen yang panjang-panjang ni yang menarik, mungkin akan terpilih lah. Okay, so selepas saya pilih komen yang menarik, mungkin kita baru akan buat random picker eh, online random picker. So untuk kali ni kita akan tengok secara rawak saja. Afan nak tengok tak siapa menang? Jom tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak pilih pemenang yang pertama eh, pemenang yang keempat dulu. Yang keempat hari tu Noka Odin kan? Sekejap, saya pun dah lupa. Saya pun tahu, saya lupa. Kita buka YouTube sekejap. Eka ada kat sini. Tak ada. Kena buka YouTube sekejap lah. Okay, kepada yang belum subscribe channel The R Clan, boleh subscribe. Salah, YouTube Studio pula. So kita baru dapat 1275 subscribers eh. So ramaikan lagi subscribers eh. Okay, jom kita tengok video yang hari tu. Mana ni? Okay, pengumuman giveaway. Hmm.
Eh, mana ni nak tengok? Oh, tengok sini. Eh, kenapa slow? Hari ini video ni hanya bertujuan untuk membuat satu pengumuman khas, iaitu giveaway kepada subscribers yang bertuah di luar sana. Pemenang keempat akan dapat knockout. Pemenang keempat knockout Odin. Oh, ketiga Union Achilles. Lepas tu Judgment Valkyrie. Hadiah utama. Okay, kita dapat Dead Phoenix, Revive Phoenix dengan launcher. Okay, sekali dengan launcher. Okay, so kita dah ingat. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, mari kita mulakan sesi pemilihan pemenang giveaway kita. So tadi kita dah recap balik, kita ada 4 pemenang. Pemenang yang keempat, dia akan menerima Beyblade Knockout Odin jenama Flame. Seterusnya pemenang ketiga, dia akan menang Union Achilles jenama Flame juga. Dan pemenang kedua, dia akan menang Beyblade Judgment Valkyrie, Judgment Valkyrie ataupun Drago Valkyrie, jenama W5. Dan yang terakhir, pemenang yang pertama kita, pemenang pertama kita, iaitu hadiah utama, dia akan menang combo Perfect Phoenix dan juga launcher. Saya bagi kat situ Riva Phoenix jenama SB, Dead Phoenix jenama G5 dan launcher jenama SB. So grand prize kita ada 3 item dia akan menang. So mari kita lihat siapa yang bertuah. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita tengok. Saya doakan anda semua dimurahkan rezeki. Dan di samping itu, doakan saya juga The Arklan dimurahkan rezeki supaya kita boleh buat lagi banyak review dia akan datang. Dan saya plan di masa akan datang kita akan buat review Takara Tomy guys. Okay, teruskan bersama The Arklan. So sambil-sambil tengok kita pilih siapa yang menang ni. Apa kata tekan button subscribe guys. Okay, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Siapakah yang akan memenangi Beyblade Knockout Odin? Okay, saya akan klik ni. Pick random item. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, go. Okay, siapa yang menang? Siapa yang menang? Siapa yang menang? Siapa yang menang? Mari kita saksikan. Mari kita saksikan. Okay, pemenang Knockout Odin jatuh kepada, okay, mana-mana iklan buat ni. Kacau. Muhammad Ali Johor bin Ahmad Sofi. Tahniah, anda pemenang yang pemenang keempat kita, iaitu mendapat Beyblade Knockout Odin jenama Flame, Muhammad Ali Johor. Okay, saya nak catat dulu nama. Okay, tahniah diucapkan Muhammad Ali Johor. Okay, akaun YouTube Ali Johor, FB Ali Johor juga. Okay, okay, noted. Tiga-tiga nama Ali Johor. Okay, so kita dah dapat pemenang yang keempat, iaitu Knockout Odin. Jom kita tengok pemenang ketiga, iaitu Union Achilles. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya tekan pick a random item. Saya tekan ni. 1, 2, 3, tekan. Okay, siapa yang menang? Siapa yang menang? Siapa yang menang? Mari kita saksikan Union Achilles. Okay, Union Achilles dimenangi oleh Muhammad Wafi. Nama akaun YouTube Wafi TV, nama Facebook Muhammad Wafi. Tahniah diucapkan. Tadi Muhammad Ali Johor pemenang keempat, pemenang ketiga untuk Union Achilles jatuh kepada Muhammad Wafi. Muhammad Wafi. Okay. Muhammad Wafi, Wafi TV. Okay. Pemenang kedua, kita nak tengok Drago Valkyrie jatuh kepada siapa. 1, 2, 3, go, shoot. Drago Valkyrie milik, siapakah pemenangnya? Badrul Rasul. Badrul Rasul, Badrul Hisham. Nama dia Badrul B kat akaun YouTube dan Badrul B akaun Facebook. So pemenang kita yang kedua jatuh kepada Badrul Hisham ataupun Badrul B. Awak akan membawa pulang Beyblade
Drago Valkyrie. Okay, ini lah saat ditunggu-tunggu guys. Okay, sambil tu tekan button subscribe eh. Subscribe. Kita dah nak sampai ke hadiah utama, grand prize. Kita nak tengok siapa yang, siapa pemilik hadiahnya, iaitu combo Perfect Phoenix plus launcher eh. Senang-senang free-free je terus boleh masuk tournament eh. Sebab kita, saya dah bagi combo yang hebat ini. Okay, jom kita saksikan siapa pemenang hadiah grand prize kita. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita saksikan. Mari tekan. Okay, okay, berdebar-debar. Siapa yang menang? Siapa yang menang? Siapa yang menang? Khairul Azhar bin Abdullah. Khairul Azhar ataupun Khairul Azhar. Oh, semua Khairul Azhar eh. So, Khairul Azhar yang menang. Okay, tahniah diucapkan kepada Khairul Azhar. Awak telah menang Beyblade combo eh. Okay, so disebabkan online random picker yang pilih, jom kita tengok apa yang dia orang komen eh. Okay guys, kita dah tengok tadi pemenang kita, Muhammad Ali Johor, Muhammad Wafi, Badrul B dan juga Khairul Azhar. Jom kita tengok, kita saksikan apa komen dia orang eh. Kita tengok dekat Google Form ni eh. So pemenang keempat tadi Knockout Odin, Encik Ali Johor atau Adik Ali Johor, saya tak tahu ni umur dia berapa. Okey, Ali Johor, orang Mersing eh, orang Johor sama macam saya, JDT. Okey, dia cakap saya nak minang giveaway 100 subscriber The Aklan kerana saya tak ada Beyblade kuat lagi, kerana ia juga best bermain daripada gadget. Harap menang. Okey, harap menang, tahniah awak dah menang. Okey, tunggu saja Beyblade sampai kepada anda eh. Next kita nak tengok Muhammad Wafi. Wafi. Okey, ni Muhammad Wafi. Okey, orang Kuala Selangor. Okey, oh murni eh dia. Saya nak menang giveaway ni sebab saya nak bagi kat adik saya. So, awak dah boleh bagi kat adik awak unit Achilles eh. Jangan awak yang main. Ha, sebab awak cakap awak nak masuk Beyblade ni, nak bagi hadiah dekat adik. Saya nak menang giveaway ni sebab saya nak bagi kat adik saya. So, nanti kenalah bagi hadiah kat adik eh. Tahniah kepada adik awak dapat abang yang baik eh. Okey, tahniah Muhammad Wafi. So, seterusnya Badrul B. Badrul B. Okey, ni Badrul B. Kedah Darul Aman eh. Oh, ni orang, orang Kedah ni, dekat dengan Cik Syahidan. So, senang dia nak post lah. Orang Kedah. Okey, saya nak menang giveaway ni kerana saya tidak mempunyai ke semua B di atas kecuali Union Achilles. Okey, kebetulan tahniah eh Badrul B, awak menang Judgment Valkyrie ataupun Drago Valkyrie. So boleh lengkapkan koleksi anda eh. Sebab kalau awak menang nombor 3 tadi, awak dapat Union Achilles lagi eh. Okey, tahniah awak dapat Drago Valkyrie, pemenang kedua kita Badrul B. So kita lihat juga, kita lihat seterusnya pemenang pertama kita eh, Khairul Azhar. Eh, salah je. Khairul Azhar. Sebab saya nak menang Beyblade sebab saya minat Beyblade. Itu je awak komen. Nombor 2 Taman Bayu 6A. Alamak, macam tak lengkap ni. Alamak, macam tak lengkap. Sekejap, saya nak semak nombor telefon dia dulu. Kalau ada nombor telefon saya boleh hubungi dia. Kalau tak ada, wah macam masalah nak post ni. Okey, saya tengok nombor telefon ada. So nanti saya akan contact dia lah. So saya dah check Facebook dia juga. Macam orang besar ni. Okey, so saya boleh contact dia ataupun senang macam ni lah. Kesemua keempat pemenang-pemenang ni, anda telah menang, tahniah. So boleh contact saya dekat Facebook eh, Messenger saya lah, comment, ataupun saya akan contact anda semua dekat Messenger. Dan tahniah lah, kita tunggu saja hadiah tu sampai, nanti Cik Syahidan akan post. Okey, kita dah tengok tadi pemenang dia keempat-empat, apa yang dia orang komen. Pemenang utama kita komen simple je, sebab saya minat Beyblade tu je. Ha, tahniahlah, mungkin rezeki awak eh Cik Khairul Azhar. Okey, yang menang macam ni panjang-panjang ni, Beyblade ACB komen panjang tak menang. Ni pun panjang ni.
Muhammad Hafiz, Beyblade Az, komen panjang tak ada rezeki. Ha, yang lain ni pun panjang ni. Epic Warrior, kerana saya ingin memberi hadiah kepada adik saya pun tak ada rezeki nak masuk tournament. Okey. So yang lain-lain tak ada rezeki eh. So saya rasa selepas ni mungkin saya akan hargai effort awak kawan-kawan semua komen. Saya akan pilih pemenang tidak berdasarkan random picker eh, online random picker pun tak. Okey, kalau sebelum ni kita buat undian, Afan cabut undi daripada dalam kotak Beyblade box kan, Afan keluarkan kan, itu pun secara random. Yang kali ni saya pakai online random picker pun secara random. So Beyblade apa giveaway selepas ni Takara Tommy, kita akan pilih kepada siapa yang paling tunjukkan effort untuk menang eh. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Tahniah kepada semua pemenang. Okey, kita go apa, kita lepas ni kita hit lagi subscribers mungkin ke 1500 atau ke 2000. Kita akan buat Beyblade apa giveaway Beyblade Takara Tommy eh. Okey, mungkin satu je kot Takara Tommy, mungkin dua. Tengok macam mana, kalau saya ada rezeki lebih, saya akan buat dua ke satu atau lebih lah giveaway Takara Tommy. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Jangan lupa untuk terus follow channel The Arclan. Saya sangat berterima kasih kepada semua follower dan subscriber The Arclan. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Semoga Allah murahkan rezeki kamu semua. Okey, sampai jumpa lagi dan assalamualaikum. Peace. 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 Bye.